Penganjuran ASEAN Semiconductor Summit (ASMIS) 2025 pada 24 hari bulan Julai 2025 yang lalu adalah hasil kerjasama di antara MITI dan uh, Malaysian Semiconductor Industry Association, sebenarnya anjuran oleh MSIA. Pencapaian terpenting ASMIS 2025 adalah dengan termeterainya satu memorandum persefahaman MOU di antara lima persatuan semikonduktor ASEAN iaitu dari Malaysia, Singapura, Thailand, Vietnam dan Indonesia. Penandatanganan ini menandakan komitmen untuk memperkukuh kerjasama serantau melalui perkongsian maklumat, pembangunan piawaian bersama dan pelaksanaan inisiatif untuk menangani cabaran rantaian bekalan. Usaha ini adalah selaras dengan salah satu keberhasilan utama ekonomi PED kepengurusan ASEAN Malaysia tahun ini iaitu untuk mewujudkan rangka kerja ASEAN bagi rantaian bekalan semikonduktor bersepadu atau dalam bahasa Inggeris ASEAN Framework for Integrated Semiconductor Supply Chain AFIS. AFIS fokus kepada integrasi rantaian bekalan pembangunan teknologi dan infrastruktur serta pembangunan bakat. Kuncinya ialah melihat negara-negara anggota ASEAN sebagai rakan kerjasama dalam semikonduktor dan bukannya sebagai pesaing. Sebagai tanda kesinambungan dan komitmen serantau, Filipina yang bakal menjadi pengurusi ASEAN bagi tahun 2026 telah bersetuju untuk meneruskan penganjuran asimis pada tahun hadapan. Pembangunan dan pelaksanaan FIS pula akan terus menjadi agenda bersama negara-negara ASEAN negara-negara anggota ASEAN selepas Malaysia menamatkan tempoh kepengurusan. Sekian terima kasih. Baik, saya jemput <coughs> Kuala Terengganu. Uh, terima kasih. Tuan uh, Sri Malaysia merupakan pembekal utama semiconductor kepada Amerika Syarikat. 10% daripada import semiconductor Amerika dalam konteks perjanjian timbal balik perdagangan dengan Amerika Syarikat bagaimana bagaimana kerajaan memastikan komitmen Amerika Syarikat untuk memberi pertimbangan khas kepada Malaysia di bawah Section 232 US Trade Expansion Act 1962 bagi melindungi ekspor semikonduktor negara daripada risiko tarif atau sekatan masa hadapan dan adakah insentif khusus disediakan bagi uh, pengeluar tempatan yang terlibat dalam rantaian nilai Amerika Syarikat untuk memastikan daya saing dan kelangsungan pasaran mereka. Terima kasih. Terima kasih uh, Yang Berhormat Kuala Cengganu. Dalam perjanjian uh, Timbal Balas tidak termasuk sektorial tarif. Semiconductor di bawah Section 232 Akta Amerika Syarikat. Uh, yang akan dipertimbangkan oleh Secretary of Commerce apa yang telah dirundingkan ialah bersama dengan USTR atau US Trade Representative tetapi dalam joint statement dalam kenyataan bersama di antara Malaysia dengan Amerika Syarikat telah disebutkan bahawa pertimbangan khusus untuk Malaysia di bawah uh, section 232 berkenaan dengan semikonduktor, uh, Malaysia akan diberikan pertimbangan Uh, ...istimewa kerana telah selesai uh, apa ni, perundingan uh, Perjanjian 15. Terima kasih. Uh, Sri Gading. Terima kasih. Uh, Puan Speaker, walaupun soalan tak pernah dapat, tak pernah naik tapi soalan tambahan ini... ...berapa kali juga lah dapat. Jadi kepada Timbalan Menteri, seperti mana yang kita sedia maklum bahawa jawapan daripada Timbalan Menteri tadi bahawa semikonduktor ini termasuk dagangan yang istimewa daripada mereka untuk ekspor ke sana. Apakah barang-barang ataupun hasil daripada perjanjian timbal balas ini selain daripada semikonduktor yang tidak kena 19% yang memberikan keuntungan kepada negara kita dan kepada khususnya industri yang ada dalam Malaysia ini. Sebab ini satu perkara yang perlu dijelaskan supaya rakyat dapat melihat bahawa perjanjian timbal balas itu sangat menguntungkan bukan saja kepada negara tetapi pada industri dan juga pada pekerja rakyat Malaysia itu sendiri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Sri Gading. Ada 1,711 baris tarif ataupun tarif lain yang diberikan pengecualian daripada tarif uh, timbal balas atau tarif 19 19%. So ini adalah hasil uh, perundingan sektor-sektor uh, termasuk uh, apa ni uh, palm oil termasuk sektor-sektor uh, lain yang saya akan uh, jelas semasa uh, apa ni semasa penggulungan saya nanti. Terima kasih.